Okay, good morning and assalamualaikum everyone. Okay, today will be our chapter 3, which is differentiation. Okay. So for this chapter, we'll cover on your final exam. Okay, actually the differentiation is the continuous from function also. It's all about function and graph, but for differentiation, okay, this is the outline for today, which is first is differentiation of a function, rule of differentiation, higher order differentiation. Okay, today I will cover on these three topics only, but for next week, I will cover on implicit differentiation and application of differentiation. Okay. For differentiation of a function, the derivative is a fundamental calculus concept to carefully understand the differentiation, which is derivative. Differentiation, derivative, in Malay, we call it as pembezaan. Pembezaan, maksudnya kita nak tahu pembezaan, contohnya daripada satu titik ke satu titik. Okay, then the concept of a limit in chapter 2 and the concept of tangent or slope must be first understood. Okay, keeping the above in mind, the differentiation of the function by using first principle. Okay, this is by using first principle. Okay, first principle here. Okay, this is the formula for first principle. Okay, by looking at this formula, we know that this apply the concept of limit, and here we can see that the derivative is about tangent, is about slope. Okay, daripada mana, where does this formula come? Okay, daripada mana dia datang? Okay, so this is actually the formula of slope. Slope tu apa? Slope is gradient. Gradient, tangent, which is kecerunan. When we have y is equal to mx plus c. Previously, kita tahu this is the formula for garis lurus, kan? Dan dalam formula garis lurus ni, kita ada m. M ni is a slope. Okay, macam mana kita nak cari M previously? M ni kita cari dengan, contohnya garis lurus ni ialah equation ni. Okay. Dan equation ni, contohnya kita nak cari dia punya slope, kita ambil satu titik X1. Ni X1. Dan kita ambil satu titik X2. Okay, anggapkan skala dia samalah ni. Okay, so dekat sini ialah nilai f x1, which is y1 yang kita ada. Dan dekat sini contohnya yang ni ialah f x2. Okay, so sekarang untuk cari nilai m. Okay, slope tu, m. Previously, we learn how to find this m ialah.
Betul. Tadi macam hang. Okey, tadi saya sampai mana ya? Yang nak macam mana formula M tu kan? Macam ni kita nak dapat M kan? Betul tak? Kita nak cari M just now. Okey, so kita mula baliklah. Macam mana kita nak cari M just now? Okey, so M tu kita dapat dengan okey. So, macam mana kita nak cari M just now? Kita ada sini X1. Lepas tu dekat sini ialah X2. Lepas tu yang ni ialah F X2. Kenapa F X2? Sebab titik X2 ni dekat sini kan? X2. So, sekarang dekat sini ialah F X2. Okey. Related to X2. Okey. F X1 tu dekat sini. Okey, dia dekat F X1. Okey. So, sekarang how to find a slope here ialah kita punya rumus sebelum ni ialah Y2 tolak Y1 which F X2 tolak F X1. Nampak kan? Bahagi dengan X2 tolak X1. Okey. So sekarang dekat sini kamu dengar saya dan nampak tak? Can set. Thanks, thanks. Okay, so now how can this formula produce? Okay, so dekat sini kita ada fx2 tolak fx1 bahagi yang ni sebenarnya we want to find M kan just now? Slope. Okay, so sekarang kita tahu bahawa we increase this by h unit. We increase this by h unit. Meaning that X2 is what? X2 ialah X1 plus H. Okay. And this value is what? Dia ialah F X1 campur H which is related to this point. Okay, kat sini kita nak cari slope kan just now? Okay. So sekarang formula ni dia akan jadi X1 it's not more X2, kita gantikan dia ialah F X1 campur H tolak F X1. Okay, dan kat sini kan dia punya different ni between X1 campur H tolak X1 ialah H. Betul? Itu dia bergerak sebanyak H unit kan? So yang kat bawah ni ialah H. Okay. So sekarang kita tahu bahawa rumus ni dia ialah daripada satu titik X campur H tolak yang kat sini tolak dengan satu titik yang sebelumnya dan dia dibahagi yang dekat atas ni satu titik yang sebelumnya dan dia dibahagi dengan H yang dekat bawah. Meaning that this is the first principle produced by using the slope formula. Okay, now here. Okay, this is by using slope. Okay, clear. Okay, sekarang this is the differentiation of a function like I explained just now which is first we use satu titik yang kita nak cari tu, kita nak cari dia punya differentiation pada titik X naught. Okay, so sekarang kita kena dapatkan dia punya jarak selang dia sebanyak H dan nilai Y dia dekat sini bahagikan dengan nilai X dia dekat sini which is we want to find a slope. Okay, so this is what we call a first derivative. First derivative dia by using the formula of slope. Selama ni kita belajar pembezaan-pembezaan. Kita nak cari
or slow. But based on the application that we, maksudnya daily application, kita boleh tengok differentiation ni kita boleh cari menggunakan okay change, which is the change for okay, which is the change for dependent variable that occur when the independent variable increase by one unit. Okay, kalau kita tengok kita punya ni kan, maksudnya kita punya parti X dan Y ni, which one is independent, which one is dependent. Okay, independent maksudnya ialah paksi X kita, dia ialah dia tidak memerlukan nilai lain, maksudnya kita tahu nilai X, okay, but nilai Y is dependent variable because of we want to find Y value, we have to input X value. So bila kita ada X value baru kita boleh dapat Y value, contohnya sini. Okay, so this is dependent on X and X is independent. Okay, ayat ni dia cakap apa? Intuitively, the derivative give the change in the dependent variable. Maksudnya dia bagi perubahan pada dependent that occur when the independent variable increase. Maksudnya bila yang ni increase, okay, perubahan yang ini, yang tu dia, kita kira sebagai pembezaannya peringkat pertama, maksudnya pembezaan dia tu lah. Okay, so dalam application selalunya kita guna pembezaan ni, contohnya dekat ayat bawah ni, which is the idea behind the notion of differentiation is, for example, you leave, contohnya pada nak cari speed, contohnya daripada Melaka pergi ke Tapah. Kita gerak daripada Melaka pukul 10 dan kita tiba dekat Tapah pukul 2:15 PM. Kalau kita ada craft, the independent variable ialah waktu ni lah. Maksudnya kita gerak pukul 10 dan kita sampai dekat Tapah pukul 2:15. Tapi kita kena detak skala ni, kita tak boleh lah 2:15 dekat sini. We have to change it into 24 hours punya format, which is 2:15 will become 14:15, right? Okay, this is the change on independent. Okay, so dekat sini dia bagi tahu bahawa the distance between Melaka and Tapah, distance dia, contoh distance dia jarak Melaka dengan Tapah tu dekat sini, nilai dia dekat sini, which is jarak 2 ni nilai dia ialah 260. Maksudnya jarak ke dengan Tapah tu kita dapat dekat Y value, which is 260. Okay, so the average speed dekat sini ialah 260 bahagi dengan, okay, the change with this tu. Change dia ialah 14:15 minit petang tadi, tolak dengan 10, jadi 4:15. Okay, so sekarang yang ini speed dia ialah 62.65 km/jam. Okay, so kat sini kita nampak pemandu ni ialah pemandu yang berhemah lah, sebab kalau bas tu kan dia punya laju sepatutnya 60 sehingga 80 macam tu kan dekat highway. Okay, so sekarang kita tahu bahawa kamu dah boleh nampak the application yang menggunakan differentiation ialah bila kamu guna odometer, maksudnya yang ni dekat, kalau kita dekat kita punya depan, kita punya apa kereta tu kan dia ada speed, kalau motor pun dia ada speed. So macam mana dia kira? Kira ialah daripada mula kamu bergerak, starting point kamu bergerak, dia akan count daripada kosong. Okay, so dia bergerak sebanyak berapa, maksudnya dia sampai kat satu point, berapa, contohnya 2 minit. Okay, 2 minit, dan sekarang Y dia apa? Y dia ialah kilometer. Y dia ialah kilometer. So kilometer per dengan masa yang bergerak tu akan dapat speed. This is the formula for speed. Okay, contoh yang lain ialah bila kita guna application ni ialah kamu punya smartphone,
smartwatch, kan kamu berlari tu berapa kilometer kan kat situ dia start, bila kamu tekan start, kamu dah start dekat situ, then dia count kamu punya jarak yang bergerak. Lepas tu jarak yang bergerak tu dekat sinilah dependent variable, dan dekat sini ialah masa kamu bergerak daripada kosong saat tadi sampai berapa minit ke saat ke jam ke yang kamu bergerak tu. Okay, so we know that here is the dependent variable-nya ialah jarak dan independent variable-nya ialah masa. Okay, that's the form, the application for differentiation. Other than that, kita boleh nampak dia punya application ialah just now kan dia nak cari cerunan. So kita boleh nampak kalau kita ada macam contohnya kamu ialah seorang ahli macam arkitek kan, kita nak bina bangunan, kita nak tahu cerun ni bahaya ke tidak. So how can we know the cerun tu bahaya ke tidak bila ada satu bukit, contoh this is the bukit kan, mount tu. Okay, so sekarang kita nak tahu cerun ni bahaya ke tidak, how can we measure? Okay, we have to measure by knowing the tinggi. Lepas tu kita kena tahu jarak daripada yang data ni kepada satu yang peak, which is yang puncak bukit, berapa jarak dia. So nilai y bahagi dengan x ni kita dapat satu kecerunan dia berapa. Okay, dekat sini saya biarkan kamu berfikir, maksudnya how can we know? Maksudnya nilai kecerunan yang paling macam kita nak tahu nilai kecerunan tu bila dia tinggi, dia bahaya ke tidak, bila dia rendah bahaya ke tidak. Maksudnya kita nak kena tahu jarak ni, nilai X ni. Contohnya nilai Y kita tetap 100 contoh eh. But our X ni kalau dia pendek contohnya 100 bahagi dia ialah 5, kita ambil dalam meter lah, 5 meter. Okay, 100 meter ke atas, 5 meter yang dekat bawah ni, 100 bagi 5 ialah 20. Maksudnya dia pendek. But when we increase value X yang bawah, dia jadi 100. Contohnya bawah ni pun nilai dia ialah 100. Maksudnya nilai kecerunan dia 100 bahagi 100, dia lagi besar nilai X yang bawah ni, pembezaan dia ni. Okay, kalau dia 100 bahagi 100, nilai M dia ialah 1. So kat atas ni nilai dia 20 kan. Okay, yang bawah ni makin lebar, maksudnya bukit ni semakin macam tu, dia kecerunan dia tak bahagilah kan, betul tak? So we can measure here, which is the value ni, kalau value M dia besar, meaning that the kecerunan tu berbahayalah. Bila kecerunan tu value dia kecil, dia cerun tu tak bahaya untuk sesuatu bangunan yang didirikan dekat sebelah sini. Okay, that how we measure. Kadang-kadang kalau macam soalan objektif tu, dia kena berfikir-fikir macam tu kan. Okay, so here the first example, find the first principle of the derivative of y with respect to x with y is equal to x square. Just now by using the first principle, we using this limit formula, then we replace x square into fx here. But for fx plus h here, ni kan kalau kita ada fx equal to x square for f x plus h sama juga dengan, okay, bentuk dia yang sama juga kat sini, kuasa 2, but here we have to put x plus h because of x plus h here instead of x sahaja. Okay, so formula dia sama, kuasa 2, but letak dekat tempat x tu x campur h. Okay, so we simplify this, we get this. Okay, from here kita tahu kita guna konsep limit. Back to the concept of limit punya rule, which is by using the direct substitution, we replace h with 0 here, we get apa? Kosong per kosong, betul. Okay, so now it become the only option is factorization because we don't have to solve by using conjugate here. Okay, so by using factorization, kita faktorkan h keluar, yang dalam tinggal 2x, tolak
bahagi dengan H. So sekarang dekat sini kita boleh eliminate H ni. So jawapan akhir kita dekat bawah ni ialah 2X tolak H. Okay, so we can do direct substitution here, then the final answer will be 2X. Okay, so derivative of function at any point x is equal to a. Kalau kita nak cakap tahu derivative untuk satu fungsi x sama juga dengan a menggunakan first principle, then we can calculate it by using this formula. Tetapi kamu juga boleh guna juga formula yang awal tadi. Di akhirnya just gantikan x tu sebagai a. Contohnya yang tadi kan, bila kita tahu kat sini soalan dia cari nilai pembezaan peringkat pertama untuk y sama juga dengan x kuasa 2 when x is equal to 2, for example. Selesaikan macam ni macam biasa. Di akhirnya dah dapat 2x. So gantikanlah 2 kali 2 sama juga dengan 4. Still can. Dapat jawapan. Okay, but here you can use this formula also to find titik x sama juga dengan apa-apa yang dia dah bagi. Okay, so how to use this formula? This is the example. Okay, when a is equal to 2, dekat titik 2 tu berapa pembezaan ni dengan menggunakan first principle. Okay, this is the formula. Okay, so now we put fx kita dekat tempat fx dan fa kita just gantikan 2 dalam equation, put here. Then x tolak 2 kat bawah ni. Okay, macam ni lah. Okay, fx tolak f2 bahagi dengan x tolak 2. Okay, so now here just put it put the equation inside fx and f2 and become this. Remember, if you have negative here, remember to put bracket. Because of when we buat pengembangan, kita tak salah negative positive will become negative later kan. Okay, so here we selesaikan. Ini pun sama juga, kita dapat kosong per kosong because of the limit here by using the direct substitution. But we have to solve it by using factorization. Then we eliminate yang atas dan denominator. Then we have 3x plus 2. Then we do the direct substitution by replacing x with 2, then we can get the final answer, which is 12. Okay, this is by using first principle. Okay, other than first principle, we can use rule for solve differentiation. Okay, yang ni saya rasa ada yang dah belajar dekat dalam AdMath kan. Okay, so sekarang dekat sini, first is contoh untuk constant rule. Okay, untuk constant ni, apa itu constant rule? Okay, bila kita ada y sama juga dengan 5 contoh dan kat sini dy over dx, pembezaan peringkat pertama dy over dx. Ini ialah term dia, macam mana kita buat. Okay, so sekarang pembezaan peringkat pertama dia ialah kosong. Sebab constant rule, apa-apa constant yang kita masukkan, kita akan dapat kosong. Ataupun kita ada y sama juga 1 over 2. Then y prime sama juga dengan, y prime pun term untuk first derivative, which is equal to 0. Ni ialah constant kan? Ataupun kita ada soalan macam ni. Saja kadang-kadang nak bagi confuse kan, fx sama juga dengan eksponen 2. Ha, eksponen 2 is also constant. So that f ini juga ialah f prime. Prime pun kita nak cari first derivative, kita letak term dia sebagai prime, also first derivative. Okay, is also become 0. Other than that, apa lagi contoh constant? Gx sama juga dengan 1 over pi. Ha. Okay, so g prime x is equal to 0. All this is the example of constant. Okay, for power rule. Power rule meaning that our x ada value x kuasa berapa kan? Maksudnya contohnya kita ada y sama juga dengan x
X kuasa 3. Maksudnya apa? Bila Y sama juga dengan X kuasa 3, C kita ni 3, then put C in front, then C kita tolak 1. Which mean Y prime sama juga dengan 3 put in front, which is 3. X 3 tolak 1, which is 2. 3X kuasa 2. Ataupun kita ada Y sama juga dengan punca X. Okey. Yang ni kita nampak X tu punca. Jadi kita kena ubah Y sama juga dengan X kuasa setengah. Then we have Y prime. Nak cari Y prime? Ini C kita tadi kan macam ni. Kita C letak kat depan. Setengah. Ni 1 per 2. Okey, sorry nanti ada yang confuse kat sini. 1 per 2. X ni X kuasa setengah ialah X kuasa 1 per 2 tolak 1. Okey, dia ialah apa? Setengah. X setengah tolak 1 ialah negatif 1 per 2. Okey, dekat sini akan jadi apa? Dia akan jadi 1 per 2. X kuasa, okey, kuasa negatif kan pindahkan ke bawah akan jadi positif. So then we can simplify this into 2 square root of X. Okay, this is the final answer. How can we solve for power rule? Okay, salah satu lagi contoh Y sama juga dengan X. X pun power rule juga. Kita kena guna power rule sebab X kuasa 1. Okay, so Y prime sama juga dengan X kuasa 1, 1 pindah kat depan 1. Atas ni ialah 1 tolak 1. 1 tolak 1 ialah kosong. Apa-apa yang kuasa kosong will become 1. So jawapan dia ialah 1. Okey. Faham? Okey. So sekarang untuk constant coefficient. What the example constant coefficient? Okey. Example untuk ni ialah bila kita ada Y sama juga dengan kita ada satu constant dekat depan tu. Which is kalau kita 3, X kuasa 2. Maksudnya constant ni biarkan dia dekat depan. Bila kita nak cari pembezaan Y prime sama juga constant letak kat depan. C now is 3, right? So 3. Jadi bezakan yang dekat dalam ni. Okay, which is X kuasa 2. Just now dengan menggunakan power rule kita tahu bahawa 2 letak kat depan, yang atas tu tolak 1. Okay, 2 tolak 1 will become 1, right? So dia akan jadi 6 X kuasa 1. Ataupun kadang-kadang ada orang dia dah familiar dengan ni. Maksudnya kalau kita ada 5 X kuasa setengah, kita buat dengan yang atas terus je darab dekat depan. Sebab yang ni will darab 2 ni. Maksudnya 3 dengan 2 ni akan terus darab. So sekarang pembezaan peringkat pertama dia ialah yang ni, iaitu 5 kali 1 per 2 ialah 5 per 2. Okey, yang atas ni ialah X tolak 1 per 2. Kenapa? Sebab setengah tolak 1. Okey, so sekarang it become 5 per 2 punca X. Okay, this is the example of constant coefficient rule. Okay, next is example for this rule, which is y is equal to 5. This is the constant. Then, differentiation peringkat pertama dia ialah kosong. Okay, so bila kita ada X kuasa 5, 5 pindahkan kat depan, yang atas ni tolak 1, then it become 5X kuasa 4. Okay, untuk soalan yang ketiga, kalau ada yang tak faham boleh bagi tahu eh. Okey, yang ketiga ialah Y sama juga dengan 5X. 5X kat sini 5X kuasa 1. Lepas tu kat sini dia akan jadi 1 darab kat depan. So jadi 5X ni, faham ya kenapa dia 1? Sebab 1 tolak 1 ialah 0. X kuasa 0 ialah 1. So sekarang dia akan jadi 5. Okey, for another rule which is sum rule and product rule. For sum rule here, kita boleh dapat dia dengan kita bezakan 1 per 1. Ha ni, beza 1 per 1. Okay, so kita selesaikan. Nanti kita tengok contoh. Dan product rule pula, kalau kita ada satu fungsi f, satu fungsi g, kita darabkan.
Okey, so sekarang nampak tak kat sini? Dia ambil G, ambil sahaja G, bezakan F. Ah, ni dibezakan F. Lepas tu dia ambil pula F, dia ambil je F, dia bezakan G. Ah. Okey, untuk selesaikan. Tapi untuk produk rule tak kisah. Kalau kita nak ambil F dulu, lepas tu kita nak bezakan G tambah dengan ambil G, kita bezakan F. Is still okay because of this is the formula tambah. Ha. Dia masih benar. Okay, contoh kalau kita tengok contoh untuk sum rule kat sini. Okay, kalau untuk sum rule ni maksudnya kita bezakan 5x, kita bezakan 2x kuasa 2, kita dapat berapa? Bezakan 5x, kita dapat 5 kan? Okey, bezakan 2x menggunakan rule yang awal-awal tadi, which is 2 darab 2 dekat depan, yang atas tolak 1. It become 4x kuasa 1, right? Okey, so, jadi jawapan akhir kita ialah bezakan 5x dapat 5. 2x kuasa 2 dapat 4x. Okey, so for product rule now. Okey, for this product rule, okey, contohnya macam tadi kan kita kata this is f. Okey, saya tak punya color ni lah. Okey, okey. This is F. And this is G. Okey, so now mana-mana yang kamu nak buat? Okey, kalau contohnya saya ambil dulu 5X. Okey, saya ambil 5X. Saya darabkan dengan G ni kita kena bezakan. Kalau ambil F, bezakan G, which is 2. Okey, tambah ambil pula G, which is 2X. Okey, darab dengan bezakan F, 5. Okey, maksudnya kita nampak tak dia terbalik. Maksudnya mana satu yang kamu ambil, kamu perlu bezakan dekat sebelah kanan ni. Okey, kat sini akan dapat 10X tambah 10X. Kenapa saya suka buat kurungan-kurungan ni? Sebab kalau kita negatif, contohnya kalau jawapan kita dia negatif, we already know we have to open the bracket, so then we have to consider negative kali positif ke, negatif kali negatif ke, ha, macam tu. That's more, maksudnya lebih selamatlah dekat situ. Okay, ini akan jadi 20x. Okay, kita tengok dia buat macam mana. Okay, ha, yang ni kan, which is dia ambil 2x, dia bezakan 5x. Lepas tu dia ambil 5x, dia bezakan 2x pula. Okay, so the answer will be macam ni. Then it become 20x. Oh, ada orang dia tak buat pun product rule, tapi dia selesaikan dekat atas ni dulu. Dia selesaikan, kita akan dapat y sama juga dengan 5 2 10x kuasa 2. Dia dah darabkan siap-siap dua ni. Okey, so sekarang dia carilah dy over dx by using yang constant coefficient yang tadi tu kan, which is 2 darab 10 dapat 20x. X ni 2 darab 1 ialah 1. So dia dapat 20x juga, sama kan? So it's depend. Mana-mana yang kamu rasa kamu mudah, kamu boleh jawab. Okey, so next is, okay, this is the white flag. Don't raise the white flag yet. Ini mudah lagi kan? Okay, you can do it. Okay, so kita belajar sebab kita nak ilmu kan? So sekarang kita teruskan. Okay, this is the quotient rule. How we want to find a quotient rule? Okay, not like the product rule yang darab just now. Quotient rule have to be more careful because of quotient rule is involve negative value. So it always have, okay, this is F dengan G kan. Okay, is always put G, G ni salin dulu, bezakan F, lepas tu tolak dengan salin F, bezakan G, bahagi dengan G kuasa 2. Okay, kalau kita buat latihan yang saya bagi untuk exercise attendance tu, please always refer to the rule bila kamu tak familiar, yang especially yang memang tak ambil admats lagi, it's okay, but always look at the rule yang saya provide dalam nota ni untuk jawab soalan. Okay.
Bila kamu dah familiar, jadi benda tu dah ada dalam kepala. So, tak tengok rule pun tak apa. Okay, so sekarang this is the formula for quotient rule. Then this is the chain rule. What is the chain rule? Tak kat sini. Chain rule ni dia macam satu composite function. Dalam F ada G dan G ni pula yang dia dalam U. Okay, maksudnya sekarang kamu kena cari dy over du dan du over dx dekat situ. Yang ni kita tengok contoh kejap lagi ya. Okay, for quotient rule punya contoh. Okay, yang ni. Okay, remember we have to maksudnya kita wakilkan contohnya atas f, bawah g. Lepas tu dalam rumus sentiasa letak g dulu di hadapan. Apa tu? Okay. Maksudnya dalam rumus kalau atas F, G yang dekat bawah ni sentiasa tulis je. Maksudnya tulis dahulu, lepas tu yang atas ni F ni yang kamu bezakan. Bila atas ni kamu bezakan, kamu dapat 2X. Okey, lepas tu tolak dengan ambil yang atas, yang ini, bezakan yang bawah, dapat ini. Bezakan yang bawah 3x kuasa 2 tambah 2. So here yang bawah rumus dia ialah g kuasa 2. Just take all the g value then put at here. Then kuasa 2 kan. Okay, so kalau soalan macam ni, kamu rasa bila kamu buat pengembangan, dia tak boleh nak simplify pun, just let it be like this. Jangan buat apa-apa dan you dah betul dah. Okay, so sekarang for chain rule. This is the chain rule. Okay, maksudnya nampak tak chain rule ni ialah apa? Equation yang macam Y, dalam Y, Y ni dalam sebutan U. Tapi U ni pula, dia dalam sebutan X. Dia ada composite. Dia ada inside U ada X. Ah, macam tu. This is where you have to use the chain rule. Okay, so now how you want to find the dy dx? Okay, just now you know that to find dy dx first. Okay, bila y dalam sebutan u first, yang ini is not more dy over dx but it become dy over du now. Okay, when you want to find dy over du here, it become 3u power of 2, right? Okey, kita bezakan. Tolak 2 kali 3, 6U. Okey, kuasa 1. Okey, this is dy over du. For u, u ialah, kat sini ialah, bila kita nak cari first derivative, it is du over, sebab dia dalam sebutan x kat dalam ni, du over dx is equal to what? Is equal to 2x. Okey, so now, you want to find dy over dx, right? Okay, dy over dx by using the chain rule yet just now is dy over du times du over dx. Okay, sebenarnya formula ni, dia bila kita darab dua, kita tahu kita boleh eliminate du dengan du kan? Jadi dia ialah dy over dx juga. Okay, jadi kita kena darabkan dua ni. Okey, darabkan dy over du kan yang ni. Okey, darab dengan 2x. Okey, kita tengok dia buat. Okey, so sekarang dy over du macam saya buat tadi, du over dx yang macam tu juga. Okey, so now by using the formula of chain rule, okey, this is 2. Okey, which is yang ini darab dengan yang ini. Okey, so sekarang dy over dx. Look at your formula now. Okay, this is dy over dx, which is we want to use x as a independent variable yang dalam ni. We don't, maksudnya salah kalau kita ada dua independent variable dalam ni. Okay, so sekarang kita punya ni dalam sebutan x. Macam mana kita nak tukar u kepada sebutan x? Look at your formula back. U kita ialah x kuasa 2 tambah 2 kan? Okay, so sekarang put this inside the u here.
Okay, so bila kita letak dalam U ni, U ialah X kuasa 2 tambah 2 kuasa 2 by using this inside this U. Okay, now 6U, U become X kuasa 2 tambah 2 dan kita darab dengan 2X, then we can simplify it. Then we get 6X cube times X square plus 2. Okay, so for rule of differentiation 5 here is power rule. Okay, power rule juga menggunakan chain rule. Kenapa? Sebab, okay, contohnya kalau kita ada, contoh kalau kita ada X kuasa 5, X campur 3. Okey, kalau macam ni kan, kalau dia dalam bentuk X kuasa U, kita boleh selesaikan. Okey, so sekarang U ni kita gantikan dengan semua ni. So, lepas tu gunakan chain rule. Ataupun kalau kita ada macam ni. Power rule ni ialah kalau kita ada 2X campur 5 kuasa 7. Okey, kita boleh gantikan semua ni dengan U. Ataupun kita guna yang ni, formula ni, which is put C, C yang kat atas ni kan, C put in front, C put in front, it becomes 7, 2X plus 5, okay, then C tu minus 1, 7 tolak 1, it becomes 6, then F dalam ni ialah F, bezakan dia. Kita bezakan dia, kita dapat 2. So, the final answer will be 14, 2X campur 5 kuasa 6. Okay, by using this formula of power rule. Kita guna chain rule yang kat atas ni lah sebab kita dah faham konsep dia. Okay, for natural logarithmic rule, which is ln X. Ln X ni, always remember that ln x is 1 over x when it is first derivative. Okay. Then, how we want to solve power rule. Ha, ni power rule. Yang ni power rule ni dia guna chain rule kat dalam ni. Dia gantikan semua dekat dalam ni dengan u. So, y ni is not more, maksudnya dia bukan no more x campur 4. So, it become u kat dalam ni. Selesai dengan guna ni. Okay. So, sekarang dekat sini, dia jadi apa? Okay, so bezakan U kat sini, du per dx jadi 1 daripada atas dan kat sini dy over du jadi 3u kuasa 2. Okay, by using formula of chain rule just now, yang ni chain rule. Okay, so it become apa? Ambil 3u kuasa 2 dy over du kan? 3u kuasa 2 kali dengan 1. So, replace our u with x plus 4. It become 3 campur 4 kuasa 2 ataupun kalau kita nak guna yang tadi yang saya guna tu, which is kat sini 3 letak kat depan, akan dapat 3x campur 4, yang atas ni tolak 1 akan jadi 2. Okey, bezakan yang dekat dalam ni, letak kat luar. Beza yang kat dalam ni ialah 1. So jawapan akhir dia ialah 3 X campur 4 kuasa 2. Dapat jawapan sama juga. Dan mana-mana yang kamu rasa kamu boleh terima, kamu boleh pakai, pakai je lah yang mana-mana yang kamu boleh faham. Okay, so sekarang for example 9 for natural logarithmic rule. Okay, so we have 5 ln X. We have 5 ln X here is constant. Constant can put outside. Okay, letak dekat luar. Bezakan ln kat dalam ni saja. Ln ialah 1 over x just now, right? Okay, it become 5 times 1 over x. It become 5 over x. Okay, this is ln rule. Okay, for exponential function, exponent x is become exponent x also. Okay, but for exponential rule, okay, kalau kita ada exponential rule, contohnya kita ada 7 kuasa x. Okay, so our A now is 7. Okay, Y sama juga dengan 7 kuasa X. First derivative dan pertama untuk ini ialah, tengok bentuk dia. Dia akan jadi 7
kuasa X, A tadi 7 kan? Dia akan jadi 7 kuasa X ln 7. Okay, this is the first derivative by using the rule. Okay, boleh refer rule ni kalau dapat soalan macam ni. Okay, ataupun dekat sini U ni. Kalau U ni, maksudnya kita ada, tadi tu lah macam saya kata 5 kuasa X campur 4. Okay, so kita boleh gantikan semua ni. Tengok ni. Maksudnya sekarang 5 kuasa 4. Okay, so sekarang yang ni semua ni kita boleh gantikan dia sebagai U. So dia akan jadi, so ni A kita 5 kan? Okay, dia ialah 5 kuasa X campur 4 ln 5. Okay, ln 5 bezakan du over dx. So, bezakan yang atas. Bezakan yang atas ni dia akan darab dengan ni bezakan dia ialah 1. Okay, jadi jawapan kita ialah 5x campur 4 ln 5. Okay, so sekarang this is the formula for the example for natural exponential rule. Okay, we have this. Okay, macam mana kita nak selesaikan? Okay, so dia letak, dia guna U kat situ. Dia guna chain rule. Okay, ideanya kenapa, macam mana kita nak tahu guna chain rule ke, kita tak guna chain rule ke? So sekarang kamu tahu, dekat dalam rule, just now, dia ada eksponen X saja, tapi dia tak letak pun eksponen 3X campur 4, betul? Excuse me. So sekarang 3X campur 4 ni kita boleh wakilkan dia sebagai U. So that dekat sini Y ni di dalam sebutan U saja dan Y prime sama juga dengan eksponen U. So kamu tak susah, yang ni kamu tak susah nak selesaikan. Dan yang ni bila di dalam sebutan U, tahu bila kita cari dia punya pembezaan U prime, dia ialah 3. So dua-dua boleh dibezakan. Instead of stick with this formula. So this is why we use the chain rule to simplify the process. Okay, tahu ya macam mana kita nak decide kita kena guna chain rule ke tidak ke? Kena gantikan U ke tidak ke? Okay. So now here become, okay, but the chain rule, bezakan yang ni dapat eksponen U. Bezakan du ni dapat 3. Okay, so now we replace our u back with the u yang ni. So kita dapat 3, boleh letak dekat depan. So 3 eksponen replace u dengan 3x campur 4 kat sini kan. Okay. For example 11. Here. Y sama juga dengan 5x. Okay, Y sama juga dengan 5X exponential rule just now. Kita tahu 5X kita kena buat jadi 5 kuasa X ln 5. Okay, ini dapat daripada mana? Daripada rule just now. Okay, so number 2 bila kita ada macam ni. Okay. Here we know that kalau kita dalam ni gantikan semua dengan U. So kita senang, kita dapat Y, okay macam ni. This is by using the formula, which is yang atas ni ialah kita gantikan sebagai U. Dan yang ni, dia dah skip the process, which is dekat sini, bila atas ni Y sama juga dengan, okay, kita gantikan 4 kuasa U. Dan U kita ialah 3X campur 5. Okay, so sekarang dalam bentuk macam ni kita tahu bahawa dy over dx ialah 4u ln 4. Dan u pula du over dx ialah what? 3. Okay, itu sebab dy yang dua ni bila kita darabkan yang atas dengan yang bawah ni, okey, dia dapat 4u ln 4 yang ni darab dengan du dx which is 3. Okey, so next process is
darab 3 kat luar ni. Okay, so we replace our u with 3x plus 5. Okay, replace. Then we'll get this is the final answer. Kenapa kita tak boleh simplifikan lagi? Okay, this is because of this is 3 and this is 4. Kalau kat sini 3 juga dekat dalam ni, baru boleh selesaikan dengan tambahkan dua-dua power ni, betul tak? Kan? Okay, but here we let it be like this only. Okay, cannot be solved. Okay, so next is higher order differentiation. What is higher order differentiation? So, ini pembezaan ni kita just now we already discussed about first derivative. But for first derivative, if we if we find the derivative again, it becomes second derivative. This is the notation. Ataupun d kuasa 2 per dx kuasa 2. And for second derivative, we find the pembezaan, then we get the third derivative. Okay, this is the notation. Okay, then if we find the derivative again, then we get fourth derivative. Okay, fourth kita dah tak letak titik-titik-titik dah. Okay, kita just tulis 4 je. Then this is d4y over dx4. Okay, so until n derivative. Okay, kita boleh cari. Okay. Okay, for example 12. Okay, example 12 ni saya tak terangkan dulu. Lepas ni saya terangkan because of this is using implicit differentiation. Lepas kita terangkan implicit differentiation, then we go back here again. Nanti next week ya. Okay, so sekarang kat sini example yang saya nak tunjuk ialah example 13 ni. Kita nak cari first derivative kan? Kita nak cari first derivative, so kita kena cari dia dengan kat sini akan jadi first derivative dia ialah 5x kuasa 4 campur 4 kali 3, 12x kuasa 3 tolak 6x kuasa 2 tambah 20x. Okey, kalau saya salah maklumkan ya sebab tak perasan lah kata. Okey, ini sama juga dengan 5 kali 4, 20. X kuasa 3 campur 12 kali 3 is 36x square. 6 kali 2 minus 12x plus 20. Ni 20. Tadi ada 5 patutnya dekat atas ni kan, betul tak? Okay, so second, third derivative. Sebab kita kena cari first, second and third derivative. Okay, so this equation will become, bezakan second derivative, it become 60x square plus 36 times 2, which is 72x minus 12. Okay, this is first and first second derivative. Okay, finish with this lecture, then next week we will cover on implicit differentiation. Okay, I'll put the exercise for you to answer in ULearn for attendance. Then please answer. In this exercise, I want you to upload your work, which is I want to see your handwritten. Macam mana kamu selesaikan jawapan tu. First derivative, first principle macam mana selesaikan. Lepas tu ada beberapa soalan lagi. Then you upload. Upload tu tak kisah. Guna image pun boleh, guna PDF pun boleh. Then submit. So there is no attempt. Saya tak letak berapa kali attempt, berapa kali kamu buka pun boleh. Then but submit only once lah. Janganlah submit banyak-banyak. Just because this is for attendance only, but if you have any question, then we discuss on the lab session next week. Okay, so how many participants? Okay, thank you for still there for me. Okay, so finish with this lecture session. Okay, is there any question? So thank you Javita, you can. Okay, siapa lagi yang ada? Patin, Ajit, Lisha, Akmal, Tong Yong
And Yukin just now mengajar tadi tu cerita. Okay, thank you. And good luck for your midterm next week. So, study smart and anything, just you can telegram me if you have question. And thank you. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Bye.